Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani bersama saya Sabrina Baas dalam Berita Pagi Sabah edisi Selasa 4 April 2023. Ahli majlis daerah perlu membudayakan integriti, ketelusan dan accountability dalam melaksanakan tanggungjawab bagi memastikan perancangan serta aspirasi kerajaan masa kini dapat dilaksana dengan berkesan. Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan, Datuk Seri Panglima Dr. Joachim Gonsalam berkata, mereka juga perlu proaktif selain melengkapkan diri dengan ilmu dan kefahaman mengenai fungsi, peranan dan tugas bagi memudahkan pelaksanaan program pembangunan yang dirancang. Ia selaras pelantikan mereka bagi membantu pihak berkuasa tempatan PBT dalam membuat dasar, merancang dan memantau pelaksanaan program pembangunan di daerah masing-masing. Setiap ahli majlis ini, kita mahukan mereka ini mengamalkan uh, satu mestilah ada integriti untuk menjalankan tugas-tugas dan juga mengamalkan konsep yang mesra pelanggan. So itu yang kita mahukan semua ini supaya boleh membantu rakyat atau penduduk di kawasan masing-masing. Beliau yang juga timbalan Ketua Menteri ditemui pemberita selepas merasmikan Majlis Angkat Sumpah dan upacara penyerahan watika pelantikan Ahli-Ahli Majlis Daerah Lahad Datu, Semporna dan Kunak bagi tahun 2023-2025 di Tawau. Seramai 58 Ahli Majlis Daerah dilantik dalam majlis ini. Usaha menyebarkan konsep Malaysia Madani ke seluruh negeri ini akan diperhebat menerusi penganjuran pelbagai program secara berterusan. Yang dipertua Angkatan Belia Islam Malaysia ABIM Sabah Muhammad Nur Hilmi Milus berkata, menerusi program seperti seminar ia dapat menyampaikan mesej berkaitan Malaysia Madani dengan lebih jelas dan tepat. kita ambil tanggungjawab ini untuk melaksanakan program uh, induksi program Ihya Ramadan, program kepimpinan belia Islam, program Kem Belia Madani, uh, profesional Madani dan soalah uh, untuk kita yang penting yang kita touch itu adalah belia-belia yang berada di bangku sekolah, persatuan belia dan juga uh, universiti, uh, kolej institusi pengajian tinggi Beliau bercakap kepada RTM selepas menjadi tetamu dalam rancangan kami hibah ini di studio TV RTM Kota Kinabalu. Tahun ini Abim Sabah menganjurkan program Ihya Ramadan dan program Mualim atau Majlis Apresiasi bersama pelajar latihan industri. Dari Universiti Sains Islam Malaysia USIM selain seminar bersama mahasiswa Universiti Malaysia Sabah UMS turut diadakan program Ceria Raya, Kem Seorang Sekampit Beras serta Majlis Rumah Terbuka Aidilfitri. Kesemua program mengetengahkan konsep Malaysia Madani yang memfokus kepada keharmonian hidup masyarakat pelbagai kaum selain aspek keagamaan. Tahun lalu, 170 program dianjurkan ABIM Sabah dengan kerjasama Majlis Belia Sabah dan agensi-agensi berkaitan yang lain. Institut Tadbiran Awam Negara Intan Kampus Sabah akan menganjurkan 10 program termasuk seminar, kursus dan latihan sepanjang tahun ini. Pengarahnya Muhammad Haris Ali berkata, ia sebagai usaha meningkatkan pembangunan modal insan dalam kalangan pejabat awam selain mengeratkan hubungan silaturahim antara mereka. Muhammad Haris ditemui RTM selepas seminar khas bertajuk Ramadan Begitu Sulit Melupakanmu yang disampaikan pendakwa bebas Ustaz Syamsul Lebat di Intan Kampus Sabah Tuaran. Ia dihadiri lebih 300 penjawat awam persekutuan dan negeri. Kami berharap uh, semua penjawat uh, awam yang hadir hari ini dapat uh, ilmu yang bermanfaat tentang amalan-amalan yang kita dapat aa, laksanakan sepanjang bulan mulia Ramadan dan pada masa yang sama kita aa, tidak membuang masa. Bersempena dengan bulan Ramadan Al-Mubarak ini juga, pesanan saya kepada semua penyakit awam, kita tidak boleh beralasan. Ramadan ini akan menyebabkan produktiviti kita akan berkurangan tetapi sebaliknya dia menjadi medan untuk membuktikan kita boleh buat lebih baik lagi. Beralih ke perkembangan mingguan COVID-19, 15 kes positif direkodkan dalam minggu epidemiologi 13 bermula 26 Mac hingga 1 April lalu. Dalam kenyataan Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan, Datuk Seri Panglima Dr. Joachim Gunsalam, jumlah itu menurun 2 kes atau 12% berbanding minggu sebelumnya. Daripada jumlah kes positif berkenaan, 6 kes direkodkan di Kota Kinabalu, 4 kes di Pinampang, 3 di Tuaran dan masing-masing 1 kes di Sandakan dan Papar. Bilangan pesakit dalam rawatan menurun 4% iaitu 116 kes minggu ini berbanding 121 kes minggu lalu. Tiada kes kematian direkodkan. Jelajah Ramadan Keningau FM 2023 memilih Surau Al-Qayyum Kampung Limbawan dan Surau Nur Hidayah Kampung Sinar Jaya Tanpulan Keningau sebagai lokasi pertemuan bersama komuniti dalam usaha merapatkan hubungan dengan masyarakat. Jelajah disempurnakan pengurusi Majlis Pimpinan Sabah Datuk Sangkarasam yang berlangsung di Surau Al-Qayyum Kampung Limbawan. Kedua-dua surau berkenaan turut menerima sumbangan wang tunai seribu ringgit, bakul makanan dan bubur lambuk daripada Pertubuhan Sinar Wanita Sabah Bersiwas dan beberapa syarikat korporat. Jelajah Ramadan ini perlu diteruskan untuk mengerat silaturahim terutama dalam kalangan penduduk-penduduk di pedalaman ini dan dia juga boleh mengerat silaturahim dalam kelangan rakan-rakan strategik. Ribuan terima kasih yang tidak terhingga kepada pihak Jabatan Penyiaran Malaysia, RTM, Keningau FM di atas pemilihan lokasi Jalajah Ramadan eh, sempena sambutan ulang tahun RTM ke-77 tahun eh, di eh, Surau Al-Qayyum Kampung Limbawan. Dengan adanya program seperti ini dapat memastikan eh, keeratan perpaduan di kalangan eh, jemaah dan juga penduduk mengucapkan ribuan terima kasih atas kehadiran RTM dalam uh, ziarah Ramadan pada tahun 2023. Mudah-mudahan uh, ziarah seperti ini seumpama ini akan dapat diteruskan lagi di masa akan datang. Terdahulu Timbalan Pengarah Penyiaran Sabah Amina Samsudin Muhammad dalam ucapannya merakamkan penghargaan kepada semua pihak terlibat menjayakan Jelajah Ramadan ini dan berharap kerjasama menerusi jelajah ini akan terus terjalin erat. Enam keluarga B40 dalam kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Lumadan Beaufort bakal menerima langsir raya di kediaman masing-masing pada 18 April ini menerusi program Sabah VFM Prihatin dan Ramadan 2023 Anjuran Sabah VFM. Ia dijayakan dengan kerjasama Strategik Kolej Teknologi Yayasan Sabah KTYS, Kumpulan BTC Berhad dan beberapa badan bukan kerajaan dan agensi swasta. Menurut pengurus Sabah BFM, Lalita Sundram, kesemua keluarga terpilih itu dari Kampung Mentulut, Kampung Lago, Kampung Kepawa Laut, Kampung Lubok, Kampung Jaya Baru Lumadan dan Kampung Luagan selain daripada langsir yang disediakan oleh KTYS kita juga menerima sumbangan dalam bentuk bakul makanan ya sumbangan dalam bentuk wang tunai dan juga pakaian raya untuk keluarga di enam buah kampung tersebut dan ialah seperti mana yang kita semua maklum inilah saatnya ataupun masanya Sabah BFM RTM menyantuni masyarakat Beliau menyatakan demikian kepada RTM semasa lawatan proses jahitan langsir di pusat warisan kraft KTYS Likas. Sementara itu, Ketua Eksekutif KTYS Samin Ongki berkata pihaknya amat berbesar hati terpilih menjayakan inisiatif program Hidmat Komuniti ini. Tugas kami adalah untuk menyediakan langsir yang secukupnya kepada enam buah rumah yang telah dipilih untuk dibantu. Mereka ini adalah penerima rumah-rumah bantuan kerajaan. Terdiri daripada asnaf, ibu tunggal dan mereka yang telah dikenal pasti oleh pemimpin di kawasan berkenaan. Kita ada sukatan sebanyak 152 suku meter untuk enam kediaman. So proses untuk menjahit ni dijangka mengambil masa selama dua minggu atau kurang dan melibatkan seramai lima tenaga. Pelatih dan tenaga pengajar seorang, satu daripadanya uh, amal, berpuasa nih kan membantu juga orang-orang yang ber, memerlukan bantuan dari kami lah. Tapi itulah yang bukan saya saja, tapi ada empat, empat orang tenaga uh, menjahit nih hanya lurus saja lah. Tapi walaupun lurus, itu kan, pelajarkan kan pelajar perlu dipantau juga. 31 agensi awam di daerah Sandakan menerima sumbangan 260 kotak buah kurma sepanjang Ramadan ini. Sumbangan daripada Pusat Hidmat Rakyat Parlimen Sandakan dan Pejabat Dewan Undang Negeri Tanjung Papat. Pegawai khas ahli Parlimen Sandakan Tan Sucing berkata, sumbangan tersebut bagi menyantuni penjawat awam di daerah ini yang memberi perkhidmatan menyampaikan dasar-dasar kerajaan kepada rakyat sekaligus menyumbang terhadap pembangunan negara objektif pengedaran ini adalah untuk sebagai tanda penghargaan kepada semua penjawat-penjawat awam yang sering bertunggus lumus untuk membangunkan sandakan dan bekerja walaupun dalam bulan Ramadan ini. Beliau ditemui RTM selepas menyerahkan sumbangan berkenaan di Pejabat Sandakan FM Wisma Persekutuan Batu Tujuh Sandakan. Dalam perkembangan berkaitan, Pusat Hikmat Parlimen Sandakan akan mengadakan Karnival Aidilfitri bermula 16 hingga 18 April ini di Bandar Letat Batu 4, Sandakan. Karnival yang bakal disertai 40 usahawan ini bagi memudahkan masyarakat mendapatkan keperluan menjelang syawal selain membantu pengusaha khasnya golongan belia menjana pendapatan tambahan sepanjang tiga hari penganjuran. Persatuan AA Martial Art Committed melaksanakan pelbagai aktiviti kebajikan bagi membantu golongan kurang berkemampuan. Sempena bulan Ramadan ini, persatuan itu dengan kerjasama Badan Bukan Kerajaan NGO di daerah Tawau, Turun Padang, menyantuni 38 warga emas di rumah warga tua Tawau menerusi program Jalinan Kasih Ramadan. Ketika ditemui Presiden Persatuan AA Martial Art, Shazlina Fong berkata, Program julung kali melibatkan kerjasama pihak NGO ini bagi memberi keceriaan kepada golongan terbabit sekaligus memastikan mereka tidak dipinggirkan. Program dianjurkan pada hari ini adalah untuk mengiratkan silaturahim, berkongsi rezeki dan kasih sayang dengan warga tua penghuni warga tua yang ada di sini. Sumbangan yang diberikan pada hari ini ada total up semua ada 38 orang warga tua nilah. Dalam pada itu, pihaknya mengalung-alukan kerjasama pelbagai pihak bagi menjalankan program tanggungjawab sosial kepada masyarakat. Empat NGO terlibat dalam program ini ialah Muafakat Malaysia, Black Eagle Riders, E-Hailing Tawau dan Persatuan Etnik Suluk Sabah. Paparan itu mengakhiri Berita Pagi Sabah edisi Selasa 4 April. Saya Sabrina Baas, Salam Malaysia Madani. Yang unik Kami sentiasa bersama Terus mencari